Dua pemancing berdepan detik cemas apabila bot yang dinaiki dipukul ombak dan kemudian terkandas di kawasan pantai Pulau Teloyan di Kedah lewat petang semalam. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Mahmat Faizal Ahmad berkata mangsa Chan Yu Ming dilaporkan keluar memancing bersama rakannya Lee Kim Long dengan menaiki sebuah bot dari jeti Penang Swimming Club di Pulau Pinang pada pagi Sabtu. Sebaik menerima laporan Maritime Rescue Subcenter atau MRSC Langkawi, pihaknya segera melancarkan operasi bantuan. Usaha menyelamat melibatkan sebuah bot milik agensi penguatkuasaan maritim Malaysia turut berdepan cabaran kerana kawasan tersebut agak berbatu dan faktor air laut telah surut. Operasi menyelamat disambung semula pagi tadi dengan dibantu oleh sebuah bot nelayan tempatan yang turut terlibat membantu menunda bot mangsa. Kedua-dua pemancing serta bot mereka berjaya diselamatkan pada jam 9.52 pagi. Kedua-dua mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan dan bot mereka juga tidak mengalami sebarang kerosakan. Maritim Malaysia mengingatkan semua yang berhasrat melakukan aktiviti di laut agar mengambil langkah-langkah keselamatan, termasuk memakai jaket keselamatan, merujuk ramalan kaji cuaca, memastikan bot dalam keadaan baik dan juga membawa personal locator beacon atau PLB. Selain itu, maklumkan destinasi kepada ahli keluarga, bawa bekalan makanan secukupnya dan elakkan aktiviti di luar kawasan liputan telekomunikasi.